even. Tapi kenapa YB pilih untuk reason juga? Hmm, ayo lah saya ingat yang ialah tak ramai orang pernah jadi menteri kan. Hmm. Saya pun sebelum jadi menteri pun saya ada pandangan yang berbeza hmm. tentang proses dalam kerajaan ya. Okay. Um bukannya kalau seorang tu jadi menteri, hmm. dia boleh buat keputusan seorang-seorang dan benda tu perlu berlaku um ada keputusan-keputusan yang melibatkan keputusan dasar. Hmm. Jadi bila keputusan dasar, dia kena bawa ke kabinet dan dia mesti mendapat persetujuan daripada kementerian-kementerian uh, lain, menteri-menteri lain. Kemudian setelah keputusan itu diperolehi, dia hmm. perlu dilaksanakan pula oleh penjawat awam. Jadi sebenarnya kalau kita nak bawa perubahan, okay. maksudnya kita kena mengubah dasar dan dasar itu perlu mendapat persetujuan semua. Hmm. Jadi dalam uh, kerajaan ini uh, dinamik politik itu tetap ada. Hmm. Kalau seseorang itu ingin mengubah status quo, tambah kalau saya menteri ekonomi, okay. dia melibatkan dasar yang semua kementerian dan perkara-perkara yang rumit maka dinamik politik itu cukup penting. Kalau dalam contoh uh, yang berlaku selepas pemilihan keadilan, kan, hmm. apabila Nurul Izzah bertanding, semua orang tahu bahawa itu mendapat restu daripada Presiden Parti yang juga Perdana Menteri. Hmm. Bila restu Perdana Menteri untuk anak dia bertanding mencabar timbalan Presiden, isyaratnya itu cukup jelas bahawa Presiden Parti yang juga Perdana Menteri telah hilang keyakinan dengan um, saya sebagai timbalan Presiden yang juga Menteri Ekonomi. Hmm. Jadi bila mesej itu jelas, dia akan diterjemahkan di dalam kerajaan bahawa Perdana Menteri telah hilang keyakinan dengan timbalannya di dalam parti yang juga Menteri Ekonomi. Dan bila pula <coughs> kita tengok keputusan pemilihan, utamanya keputusannya yang mana uh, badan tanpa kepala dan yang kena potong kepala ini ialah semua yang dilihat rapat dengan saya hmm. dia memberi gambaran kepada kerajaan uh, penjawat awam menteri-menteri lain kementerian bahawa sebenarnya um, saya dan juga pasukan saya telah ditolak oleh parti jadi bila you sudah hilang kepercayaan, isyaratnya you sudah hilang kepercayaan daripada Perdana Menteri. Kemudian you hilang mandat daripada parti. Jadi kalau tiba-tiba you nak terus melakukan perubahan besar yang memerlukan sokongan dan juga uh, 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 support daripada kementerian-kementerian lain dan biro awam. Kalau you jadi menteri lain Hmm. Dia kata buat apa aku nak goncang aku susah payah semua ni sebab sebenarnya Perdana Menteri dah hilang keyakinan dengan dia so, buat for. Jadi akhirnya kalau saya kekal saya akan jadi lemdak minister. Hmm. Dan sebagai menteri yang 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 dilihat sudah hilang keyakinan daripada Perdana Menteri sendiri, daripada parti dia sendiri, kalau saya terus nak buat kerja yang bagi saya ada kesan kepada negara, dia akan mengheret kementerian saya. Karena hmm. penjawat awam di dalam kementerian saya kena buat macam-macam, buat susah payah sampai ditolak, sampai ditolak. Jadi, kecuali lah aku nak jadi menteri pasu bunga hmm. yang masuk clock in clock out, hanya makan gaji buta tapi tak ada kesan Uh, dan uh, that's not me dan juga sebenarnya saya juga kena fikir tentang um, Fungsi dan peranan Kementerian Ekonomi itu supaya tidak terheret Di dalam perkara ini jadi yang ini saya ingat um, Dia agak berbezalah di antara syarikat swasta dengan kerajaan hmm. Kerana kerajaan ini dia memerlukan legitimasi hmm. Untuk kita melakukan perubahan jadi kalau Mesej itu sudah jelas, isyarat itu jelas bahawa Presiden Parti dan juga Perdana Menteri isyarat halus melalui pemilihan ini ialah dia sudah hilang keyakinan dengan saya. Jadi, you better know that um, untuk um, kepentingan negara adalah lebih baik untuk berundur secara terhormat. Hmm. YB, saya nak try sikit lah. Tadi YB dah cakap lah tentang apa? perubahan and it's not bukan macam magic stick menteri buat padu ping jadi dia hmm. tak jadi macam tulah yeah. kan uh, dan yb pun dalam posting yb ada cakap uh, bahawa Ya, YB dah tak terikat dengan rahsia kita. Jadi saya try lah. YB pun tak tahu saya nak tanya apa kan. Uh, Contoh padu lah YB. Sebab Itu jawab kemudian lah. Okey, okay. uh, sebab dia uh. kau tidak, belum apa-apa nanti satu malam kita cerita pasal <laughs> benda teknikal yang okay. macam itu. So, Okey, baik. Okay, okay. Uh, tengok dia cuba. Uh, aku senang. <laughs> saya aku cuba dia je moderator. Lah. Uh. <laughs> Okey, kita pergi kepada apa yang orang kata next lah YB. Hmm. Next kan? Ni orang kata saya ni lebih kepada pro bonus-pro bonus. Pro bonus, right? Hmm. Dia kata... Yelah setiap kali pemilihan ni ada menang, ada kalah dan uh, biasalah yang kalah tu dirangkul dan PM pun dah pujuk. Tapi kenapa tak makan saman untuk pujuk ni? Pujuk yang macam saya sebut tadi lah. Dia bukan soal pujuk tak pujuk kerana saya tak tak uh, merasakan bahawa dia ada kebaikan kepada negara kalau you jadi menteri lemdak hmm. yang akan mengheret kementerian itu sendiri kerana mesej dan isyarat itu jelas kan tapi ialah dia <coughs> saya ingat dialah orang yang yang mengatur semua ni pun dia tak fikir panjang sebab itu bagi saya macam saya dalam kempen itu saya kata sepatutnya perkara ini dibincangkan dan difikirkan panjang-panjang Kenapa perlu mengheret kerajaan dan negara kerana bila goncang dalam parti seperti ini, dia akan ada kesan lah. Hmm. I mean I think it's very naive to think that uh, perancangan itu sebenarnya tidak akan membawa kesan kepada parti sekurang-kurangnya kan. Jadi bila reaksi daripada rakyat dan anggota parti itu hmm. negatif sekarang dah lebih kurang 2 bulan, dia masih lagi belum reda contohnya kan. Dan tiba-tiba sekarang pimpinan parti kena turun pula tiap-tiap negeri untuk nah. redakan semua kan. Jadi, maka uh, mereka yang melawan saya, sudah tentu dia terpaksa bawa naratif baru lah. Mm -mm. uh, untuk menggantikan saya ni, perlukan alasan yang kukuh. Jadi, alasan tu saya ingat susah-susah. Dia serang peribadi je lah. Jadi, itu yang cerita merajuk. Jadi, nak ditunjukkan bahawa Um, sebenarnya saya telah dipujuk kerana merajuk kena ada pujuk lah kan uh, tapi hmm. saya ingat itu an afterthought lah tidak apa nama ni betul-betul uh, uh, berasaskan kepada niat yang awal dahulu kan jadi soal merajuk ni saya pun pelik jugalah kalau pujuk itu ialah balasan kepada merajuk kan okay. saya pun pelik jugalah merajuk ni kalau hmm. tengok kepada makna mengajuk lah. Mengajuk ni kalau orang tak dapat sesuatu. Hmm. Ha, kalau anak kita dia nak baju, kita tak bagi. Dia mengajuk lah. Kita bagi baju, maka habislah mengajuk dia lah. Hmm. Kes saya lain. Saya memang menteri. Hmm. Dan uh, saya tak mahu sesuatu. Saya tak mahu menteri itu. Jadi dia soal tak timbul kita mengajuk ke uh, apa nama ni... Um, karena akhirnya dia kembali kepada soal prinsip tadi kan kerana bagi saya mengajuk ni ataupun soal letak jawatan ini dia mesti bersandarkan kepada isu yang lebih besar iaitu kita mahukan uh, pimpinan negara yang berada di dalam kabinet mesti bebas untuk menyatakan pandangan terutamanya hmm. kalau Um, kerajaan itu menjanjikan perubahan dan reformasi Reformasi ni kalau nak buat sesuatu Baik reformasi undang-undang ke reformasi ekonomi Dia kontroversi yeah. Dia um, akan uh, menukar status quo Jadi setiap satu perkara yang kita nak ubah itu Dia sudah tentu akan ada perbezaan pendapat Jadi kalau contohnya uh, Bila pujuk saya balik balik itu maksudnya hanya bila bila pemilihan dalam parti itu berlaku. Tu saya ada, hanya ada dua pilihan saja. Hmm. Satu ialah saya kekal dalam kerajaan kan. Tapi kekal dalam kerajaan tu secara tersiratnya ialah bersyarat. Bersyarat maksudnya tutup mulut, duduk diam-diam. Jadi apa pun kamu buat jelas sebab kamu menteri yang tak ada mandat. Jadi kalau begitu um adakah yang duk tanya kat luar ni merajuk buat kerja jadilah menteri semua dulu kita juga yang nak tukar kerajaan hmm. kerana kita nak menteri-menteri yang um, um akan bersuara hmm. dan menteri-menteri yang akan menegur kalau tidak kita pernah melalui zaman 1MDB dulu menteri semua ya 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 semua akhirnya negara jadi macam inilah kita dah melalui proses yang panjang itu. Jadi saya tidak mahu menjadi anggota kabinet kalau contohnya yang secara tersirat itu um, pandangan saya dikekang ataupun saya um, tidak boleh um, mempunyai pandangan yang berbeza dan uh, saya juga tak mahu contohnya kalau atas dasar um, Jangan mengajuk um, Buat kerjalah untuk parti dan sebagainya Saya tidak mahu contohnya Usaha hmm. saya Kalau dia ada nilai tambah kepada PKR Akan terus melambung PKR hmm. Tetapi oleh kerana saya Tidak uh, ada ruang untuk berbeza pandangan Maka um, saya tidak ada um, pengaruh Ataupun uh, boleh uh, mempengaruhi keputusan tentang siapa yang nak dilantik, siapa yang layak, hmm. budaya politik yang teruk yang saya tak setuju Akhirnya, if I'm not careful, I will become an enabler to everything that I was against before hmm. um, sebelum PKR menjadi kerajaan Kalau saya kata saya tak suka budaya membodek kerana itu sebab kenapa PKR um, ada. Uh, um, kerana kita tak mahu budaya yang kau tahu, yang membodek, yang cium tangan. Yang itu Dato' Seri Anwar duk sebut berkali-kali dalam ceramah. Mm -hmm. Tapi kalau saya tegur kata budaya itu semakin berakar. Sehingga kan ada orang yang sebenarnya kita pun tahu dia tak layak. Tapi oleh kerana dia bawa beg dan dia bodek, maka dia dapat tempat. So I'm being asked untuk kekal menjadi menteri sehingga ditawarkan jadi timbalan presiden lantikan untuk terus buat kerja. Jadi saya ni jadi pasu bunga dan make up supaya ada rakyat yang kalau mengikut ataupun bersetuju dengan saya menyokong PKR tetapi semua yang di belakang itu saya tidak ada apa-apa keputusan. That is bagi saya soal prinsip yang cukup penting. Kalau kita betul-betul yakin dengan reformasi, maka Um, kita kena pastikan bahawa ruang itu ada sepenuhnya Kalau tidak sampai bila-bila Setiap kali ada orang yang berbeza pandangan dalam parti Mudahlah tuduh dia mengajuk hmm. Masa aku buat kerja sebuah mati dulu tak timbul pula cerita mengajuk Masa contohnya um, Saya bongkarkan pasal 1MDB Daripada awal saya satu-satunya pimpinan parti ini daripada PKR yang masuk keluar kampung bertahun-tahun um, dedahkan dan uh, bawa pemahaman rakyat mengenai 1MDB PKR dapat laba yang besar daripada itu malah bila pertama kali Dato' Sri Anwar sebut pasal 1MDB dalam parlimen yang tulis hmm. ucapan tu aku hmm. masa itu tak timbul pun soal mengacu tapi bila saya ada pandangan yang berbeza terutamanya hmm. yang yang mengkritik, uh, yang, yang, yang menzahirkan kebimbangan saya tentang budaya bodek yang, yang berakar dalam parti Tiba-tiba uh, timbul, mengajuk dan sebagainya Jadi sebab itu bagi saya soal mengajuk, soal balik I think kita kena kembali kepada soal asas Saya tak jadi menteri pun tak apa ha? Saya tak ada jawatan pun tak apa ha? Tapi perkara-perkara yang saya sebut tadi ialah untuk demi masa depan dan kelangsungan PKR. Dan kalau PKR sekarang ini menjadi kemudi kerajaan dan untuk tahun-tahun akan datang ingin menjadi satu a uh, kumpul politik negara, maka perkara-perkara ini adalah penting dan dia tidak boleh disapu begitu sahaja. Yang itu yang bagi saya kalaulah perkara itu diselesaikan dan uh, paling kurang uh, sama ada saya ada ke tidak ada di dalam parti atau kerajaan, hmm. dia sebenarnya lebih baik kerana yang mendapat uh, sokongan daripada rakyat itu bukan batang tubuh kita. Ialah kerana idea dan budaya dan nilai politik yang kita bawa yang sekarang ini dalam pemilihan yang lepas uh, mendapat banyak kritikan daripada orang ramai.